akan jatuh talak sekiranya suami ucap kepada isteri, kalau kamu semaya maka jatuh talak. Jatuh ke tondoh. Oh, muka kewajipan ni payah nak kata ni. Dia lah mana ni, orang Islam kau tidak ni. Kalau mu semaya jatuh talak. Yang ni kata ke bini dia. Dia Islam kau tidak ni. Kata-kata dia ni mana, kata-kata dia Islam dah ni. Yang mana kata, patutnya dia tak layak jadi suami isteri. Tak layak jadi suami isteri. Kita wajib semaya. Dia walaupun suami larai pun kena semaya. Dia kalau larai juga, maka kena wajib itulah. Wajib cerah lagi. Tak duduk dengan suami yang melarai semaya. Oh, habis-habis kurang. Mesti dia larai tak. Tapi dia tak buat, tak semaya. Tapi suami isteri semaya tak apa-apa, dia bukan suruh. Jumpa ambo, banyak jumpa ambonya, bila tanya hal suami lah mana. Suami semaya kau, tak. Pak, awak semaya, awak semaya. Lepas tu, oh, dia suruh dah tu. Anak-anak dia suruh. Tapi dia tak. Kalau gitu, boleh kira sikit. Tapi tu pun mana patut tak padu-adu dari rumah kita ni, orang tak semaya. Lepas tu begitulah. Gitulah. Kalau suami isteri pun, jadi kalau kata begitu tu, olah nak kata, tak sesuai lah kata-kata dia tu memang itulah. Nak kata jatuh tolak pun mana boleh cerah lah boleh. Kalau dengan kata-kata dia tu kita semaya, pakai kita cerah dengan dia begitu. Kalau dia tak boleh terima Islam, mana tak Islam lah tu.